Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton? Mari kita ucapkan syukur pada Allah Ta'ala kerana hari ini dapatlah kita berkumpul. Kalau dengan saya ni kali pertama lah kuliah secara online ataupun ditayangkan di media sosial. Ini yang kita mampu usahakan dalam keadaan kita diuji dengan virus COVID-19. Jadi tanpa membuang masa, hari ini saya pilih satu tajuk yang penting sebenarnya, tapi insya-Allah tak berat, untuk kita sama-sama renung. Apa tajuk dia? Kabar gembira bagi orang yang sabar. Ingat, mesti jadi orang yang sabar. Tajuk ni saya ambil berdasarkan ayat 155 Suratul Baqarah. Allah Ta'ala berfirman dalam ayat itu menceritakan tentang bentuk-bentuk ujian yang Allah turunkan kepada manusia. Tak kira siapa, pasti Allah uji. Itu janji daripada Allah Ta'ala. Ayatnya berbunyi, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak kongsikan satu demi satu. Dia ada 5 sahaja bentuk ujian yang Allah Ta'ala berikan pada manusia, yang Allah janjikan dalam Suratul Baqarah ayat 155 ni. Habis 5 ujian ni, kita berhenti. Saya tahu Ramadan ni orang nak masak untuk sahur lah, orang kekenyangan lah, orang nak buat macam-macam lah. Jadi mereka rasa nak dengar kuliah lama-lama ni malas lah. Tapi tolonglah tuan-tuan dan puan-puan, gunakanlah masa kesempatan yang Allah Ta'ala beri kelapangan dapat duduk rumah dalam tempoh yang lama ketika PKP ni ataupun Perintah Kawalan Pergerakan ini, untuk top up ilmu kita, top up iman kita, dan top up bekalan kita di akhirat nanti. Dunia-dunia juga, tapi kena balance akhirat. Akhirat mesti lebih sikit. Jadi yang pertama Allah Ta'ala sebut, kita balik semula pada tajuk kita. Yang pertama Allah Ta'ala sebut, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Allah Ta'ala sebut apa? Dan demi sesungguhnya kami akan uji kamu. Ataupun Allah Ta'ala sebut, kami sebenar-benarnya akan menguji kamu. Uji dengan apa? Minal khawfi wal ju'. Okey, ini 2 yang awal. Ujian yang pertama yang Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang saya bacakan sebentar tadi, pertama minal khawf. Jadi Allah Ta'ala sebut walanabluwannakum bisyai'im minal khawf. Allah Ta'ala akan uji, pasti. Allah Ta'ala kata kami akan benar-benar uji kamu semua dengan sedikit rasa takut. Rasa takut tuan-tuan, senang nak kata rasa takut ini fitrah manusia. Tak kira dia sebesar-besar orang ke, sekecil-kecil orang ke, kalau dah nama manusia, pasti ada benda dia takut. Macam gajah, besar-besar gajah pun dengan tikus yang kecil dia takut. Pertama tulis, tuan-tuan boleh cek lah dekat dalam Al-Quran ke, tafsir ke, nak tengok satu-satu kan. Ujian yang pertama Allah Ta'ala sebut diuji dengan sedikit rasa takut. Takut ni macam-macam. Contohnya orang yang kaya, dia takut jatuh miskin. Orang yang miskin pula, dia takut esok pagi tak cukup bekalan makanan dia untuk kesekian kalinya. Orang yang berkuasa, dia takut kehilangan kuasanya. Orang yang bercinta, dia takut kehilangan kekasih dia. Macam-macam jenis takut. Mungkin termasuklah takut bini, mungkin juga takut gurau je. Tapi takut. Perasaan takut itu fitrah pada manusia. Jangan kita katakan aku tak takut apa-apa. Macam mana dia cakap besar, hebat macam mana dia pun, kalau kita kajilah, kita galilah, mesti ada benda yang dia takut. Itu pertama,
takut. Yang kedua, Allah Ta'ala sebut minal khawfi wal ju'. Wal ju', Allah Ta'ala sebut yang kedua ujiannya adalah lapar. Tuan-tuan lapar? Ramadan ni memang lapar. Cuba isikan lapar kita tu dengan beramal soleh. Bukan tak dapat makan, ya, masuk waktu maghrib boleh makan dah. Jadi yang kedua ni lapar. Kadang-kadang ada orang cakap lapar je pun takkanlah tak boleh tahan. Tapi tuan-tuan, kalau kita tengoklah macam ulama-ulama sebut, ujian lapar ni satu benda yang besar, bukan benda yang boleh diambil remeh. Ada orang laparnya menyebabkan dia kufur pada Allah Ta'ala. Asalnya beriman, sebab dia lapar, dia miskin, dia susah payah nak makan, sehingga tergadai akidah dia. Sebab tu kita kena ambil berat, ambil cakna orang yang sekeliling kita, saudara mara, ahli keluarga, kaum kerabat, ataupun Nabi SAW sebut jiran-jiran kita, yakni 40 rumah sekeliling kita, cukup tak makan dia dalam musim wabak COVID-19 ni. Jangan leka kita nak upload gambar makanan kita masak yang tak jadi. Kadang-kadang ada yang saja buat tak jadi sebab nak upload dalam grup masak apa tak jadi hari ini, membazir semata-mata nak ikut benda yang viral. Sebab lapar ni satu ujian yang besar. Saya bagi contoh, lapar ni akan menguji keimanan manusia ketika di akhir zaman nanti. Cuba teka apa dia? Boleh? Ketika keluarnya Dajjal, Al-Masihud Dajjal. Ketika Dajjal keluar, pasti ini dalam dalil-dalil yang disebutkan oleh Nabi SAW. Ketika Dajjal keluar, waktu itu manusia dalam keadaan tak ada makanan, tak ada minuman, pasti kelaparan, kehausan. Bagi orang beriman, bila ditanya oleh para sahabat, bagaimana orang beriman nak alas perut, bagaimana orang beriman nak makan, nak minum, hanya beralaskan dengan zikrullah, zikir banyak-banyak. Jadi ketika munculnya Dajjal, laknatullahi alaihi ni, orang akan diuji dengan makanan dan minuman. Iman kita akan dapat tangkis atau tidak godaan Dajjal dalam keadaan kita kelaparan. Jadi apa pengajaran ujian yang kedua ni? Bawa-bawalah tenang dan bersabar kalau lapar. Kalau kita kenyang, kita kongsi apa yang kita ada, kita kenyangkan perut orang lain yang lapar. Ataupun bila kita nak makan, kita ingat ada orang lain yang lapar juga. Bukan kita saja yang lapar, bukan kita saja yang memerlukan. Sebab dalam keadaan COVID-19 ni, ada orang yang perlukan bantuan. Ada orang yang tak perlukan bantuan, tapi dia tamak, dia nak juga dapat. Jadi kembalilah pada yang kedua tadi, dalam ayat 155 suratul Baqarah. Tuan-tuan dan puan-puan, manusia pasti akan diuji dengan bentuk ujian yang kedua, kelaparan. Yang ketiga, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala sebut wa naqsim minal amwal. Dan ujian yang ketiga, Allah Ta'ala akan mengurangkan atau meluakkan atau mengambil sedikit harta benda kita. Kalau kita ambillah keadaan situasi terdekat kita hari ini, kita diuji dengan virus COVID-19. Ramai sahabat-sahabat kita, rakan-rakan kita yang menghadapi ujian ini sampai berkurang harta dia. Sampai ada yang licin, tak ada apa yang tinggal. Bergolok gadai, yang berjual tanah, yang sampai pinjam duit dekat orang, susah. Jadi itu salah satu bentuk ujian. Sebab tuan-tuan kena ingat, tak semua benda yang kita ada hari ini akan bertahan. Yang pastinya ia tidak kekal berada dengan kita. Contoh kalau harta benda ni, saya teringatlah ada dengan ceramah Ustaz. Menarik dia punya analogi dia. Disebut apa? Apa yang ada dalam simpanan kita, dalam tangan kita ni, bukanlah milik kita, melainkan kita telah memberi atau berkongsi pada orang yang memerlukan. Yalah, kalau kita ada RM1 dalam tangan kita, kalau tiba-tiba kena rompak ke, kena curi dengan skamer, kena tipu ke, ataupun duit simpan bawah katil, terbakar rumah, habis semua duit tu, apa pun tak tinggal. Tapi kalau kita ada walaupun RM10, kita ambil RM10 itu, kita bagi pada tabung masjid, kita bagi pada orang fakir, kita bagi pada orang miskin, orang yang terputus bekalan makanan,
maka itulah hak kita. Hak apa? Menjadi bekalan pelaburan kita di hari akhirat nanti. Faham? Boleh ya? Jadi kita teruskan. Yang ketiga ni bentuk ujiannya. Allah Ta'ala uji dengan mengurangkan harta benda kita. Tapi tak apa, harta boleh cari, tapi keimanan bukan senang kita nak cari. Ketakwaan pun bukan senang untuk kita capai. Jadi sabar, tenang, relax, kerana itu salah satu bentuk ujian bagi setiap manusia. Dan yang keempat, tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, wa naqsim minal amwali wal anfus. Kata Allah Ta'ala, dan akan diambil nyawa-nyawa ataupun jiwa-jiwa orang yang kita sayang, orang yang kita cintai. Bentuk ujian keempat, menyedihkan bagi orang yang punya perasaan. Orang tak ada perasaan mungkin tak adalah. Kerana apa? Allah Ta'ala akan uji manusia dalam bentuk ujian yang seterusnya, yang keempat, dengan mengambil jiwa-jiwa orang yang kita cintai dan kita sayang. Tak kita nafikan, mungkin kita dan ahli keluarga kita Allah Ta'ala hindarkan. Alhamdulillah, terhindar dari ancaman virus COVID-19. Tapi di sebaliknya, ada sahabat saudara kita se-Islam, saudara-saudara kita yang berada di Malaysia ini, yang Allah Ta'ala uji dengan kematian orang yang mereka sayang. Itu ujian untuk mereka, ujian menaikkan keimanan, menaikkan ketakwaan, tanda Allah sayang. Memang terganggu emosi. Nabi SAW juga menangis ketika kehilangan anak lelaki yang tersayang, namanya Ibrahim. Sebab itu tiada larangan untuk menangis sedikit, menitiskan air mata, rasa sedih atas kehilangan orang yang kita sayang. Tak salah. Yang salahnya kalau berlebihan, kalau merintih meratap sampai macam orang yang tak beriman, seperti mana orang Yahudi kalau mati ahli keluarga ke orang yang dia sayang, sampai koyak-koyak baju ni, orang perempuan koyak-koyak baju sampai nampak bahagian-bahagian tubuh yang tak sepatutnya. Tapi Islam, itulah cara Nabi SAW. Bila orang meninggal, kita sedih, kita menangis, kita ambil pengajaran, ambil ibrah, pengajaran yang baik bagi keinsafan ataupun menjadi petunjuk bahawasanya kita akan menuruti mereka juga. Kenangan itu tidak mudah terpadam. Jangan pula jadi macam, saya pernah jumpa lah, memang ada orang yang dia tak nak menangis bila ada orang yang disayang meninggal. Bahkan dia kata dia gembira kerana Allah Ta'ala uji dengan kematian ahli keluarga yang disayang. Kerana dia kata tak patut kita menangis, Islam tak benarkan menangis. Tak, Islam benarkan kita bersedih atas kematian, kita menangis atas kematian, kita ambil pengajaran atas kematian. Cuma jangan merintih dan meratap. Boleh ya tuan-tuan dan puan-puan? Sikit lagi, jangan risau. Paling lambat pun saya habis lagi setengah jam, 20 minit lagi, 20 minit sebelum subuh. Boleh? Terus sahur lah, gurau je. Jangan marah. Kita dah lama tak kuliah. Bila kuliah seorang-seorang depan kamera, rakam untuk tuan-tuan dan puan-puan ni, mungkin ada kejanggalan sikit di situ. Tapi yang penting, hayatilah andai ada manfaat-manfaat di dalam taman-taman syurga ini. Jadi hilang nyawa. Tuan-tuan dan puan-puan, kita semua pasti akan merasai mati. Ataupun orang sekeliling kita akan menghadapi kematian di depan mata kita. Saya juga telah merasai beberapa kali. Dan kita akan diuji dengan perkara-perkara tersebut. Tapi ketahuilah, itulah janji Allah yang akan menguji kita dengan bentuk ujian yang keempat dalam surah Al-Baqarah ayat 155. Buat yang baru tengok, baru tonton, boleh buka Al-Quran, buka tafsir Al-Quran. Tengoklah ujian-ujian yang disebut oleh Allah Ta'ala. Yang keempat, hilangnya nyawa-nyawa orang yang kita sayang. Dan yang kelima, yang terakhir sekali tapi belum habis lagi, ada lagi sedikit saya nak kongsikan. Yang kelima ni, wassamarat, kata Allah Ta'ala akan diuji dengan mengambil, meluapkan, dengan menghilangkan sedikit tanam-tanaman kita. Maksud tanam-tanaman ni, kalau kita tanyalah orang yang berkebun, tanam-tanaman itu ibarat emas. Kalau dirosakkan makhluk perosak, siaplah engkau makhluk perosak. Khinzir hutan contohnya, akan aku buru kau sampai ke lubang cacing.
Ada yang sampai tidur dekat kebun, tunggu buah durian musangking dia, sayang. Ada yang simpan buah, buah udang merah, durian udang merah lah, musang queen lah, sebab tunggu cucu balik kampung nak makan, sayang tanaman, sayang cucu. Tapi kalau tanaman tu tak jadi, dicuri orang, dirosakkan oleh perosak, ataupun kehilangan, ataupun tak menjadi tanam-tanaman dia, mesti dia sedih. Kerana itu titik peluk usaha dia. Ada juga ulama yang sebut, tanam-tanaman ni boleh kias dengan gaji. Kalau COVID-19 ni, mungkin ada orang yang dia penat tuai hasil kerja dia hari-hari, tiba-tiba dia dicutikan tanpa gaji, dibuang daripada kerja dia, ataupun dia tak dapat gaji yang sepatutnya diterima. Jadi kehilangan. Orang pening kepala tak larat. Kalau kerja tak ada gaji, tanam-tanaman tak jadi, ni balik rumah tak boleh nak senyum. Tapi kita sebagai orang lelaki ni, sebagai ketua keluarga, macam mana kita tension, macam mana kita susah kat luar pun, balik rumah anggaplah masalah itu tak pernah menjengah dalam hidup kita. Jadi bezakan waktu bekerja dengan waktu kita di rumah. Jadi itu yang kelima, hasil tanaman. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Ta'ala, saya ulang lagi sekali. Dalam ayat 155 suratul Baqarah. Apa hal pula ustaz ni ulang-ulang banyak kali, ya tak? Tapi bukan apa. Manusia ni memang kena ingatkan selalu. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan tetaplah kamu memberikan peringatan, kata Allah Ta'ala. Berikan peringatan tentang benda-benda yang baik. Tetaplah berikan peringatan, kerana sesungguhnya peringatan atau tazkirah itu, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Saya ulang balik. Dalam ayat 155 suratul Baqarah, ada 5 ujian yang akan Allah Ta'ala timpakan pada manusia. Pasti Allah Ta'ala kata, kami benar-benar akan uji. Benar-benar. Yang pertama, takut, rasa takut. Ingat, untuk orang yang baru tengok, baru tonton, pertama Allah akan uji kita dengan sedikit rasa takut. Yang kedua apa? Akan menguji kita dengan sedikit rasa kelaparan. Dan yang ketiga apa? Akan uji kita dengan mengurangkan sedikit harta benda yang kita ada. Dan yang keempat, Allah Ta'ala akan ambil, ataupun Allah Ta'ala akan jemput jiwa-jiwa, nyawa-nyawa orang yang kita sayang. Dan yang kelima, Allah Ta'ala akan kurangkan hasil tanaman-tanaman yang kita kerjakan. Jadi tuan-tuan, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, bila kita dah cerita tentang kesakitan, ujian ini sakit, kesakitan bagi manusia. Orang Jawa sebut pain. Jadi apa ubat dia, solusi dia bagi orang-orang yang diuji oleh Allah Ta'ala? Sebab orang yang diuji oleh Allah Ta'ala ni ada 2 jenis. Pertama, berjaya dalam ujian dia. Yang kedua, dia gagal dalam hidup dia disebabkan ujian dari Allah Ta'ala. Maksudnya dia protes balik pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala uji aku penat-penat kerja, tiba-tiba tak dapat gaji, aku tak nak solat. Contohnya, Allah Ta'ala uji aku, dia ambil anak yang aku sayang, aku nak tukar agama, aku nak murtad. Na'udzubillahi min dzalik. Itu golongan yang teruk. Golongan kedua. Golongan pertama, mereka redha, sabar, tenang, relax, kerana dia tahu mereka ada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa solusinya? Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang sama. Ayat 155 surah Al-Baqarah tadi. Allah Ta'ala sebut dalam penutup ayat itu, wa basyiris sabirin. Solusinya satu saja, S-A-B-A-R. Bila kita diuji dengan 5 bentuk ujian ni, ataupun ada ujian-ujian lain juga, tak kira lah apa ujian, mestilah, wajiblah sabar. S-A-B-A-R, sabar. Maka Allah Ta'ala janjikan cahaya di penghujung terowong. Wa basyiris sabirin, kata Allah Ta'ala, dan berikanlah, sampaikanlah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Ta'ala sekalian, bila kita diuji oleh Allah Ta'ala, maka kita sabar. Bila sabar, Allah Ta'ala janjikan dengan kabar gembira. Kabar gembira ni banyak. Nikmat dunia yang diredai oleh Allah Ta'ala, isteri yang baik, anak-anak yang taat.
Kabar gembira contohnya COVID-19 ni, insya-Allah selesai COVID-19 ni pasti bagi orang-orang yang sabar, Allah Ta'ala janji dah tu kabar yang gembira. InsyaAllah dapat kerja yang baik, amin ya rabbal alamin. Yang tak berjodoh, jodoh lagi, amin ya rabbal alamin. Orang yang tanaman dia tak jadi, makin subur, amin ya rabbal alamin. Orang yang nelayan di laut, sebelum ni ikan kurang, ini orang dah tak kacau sangat lama, berbulan-bulan, insya-Allah banyak hasil. Kabar gembira. Tapi yang paling penting sekali, tabsyir ataupun kabar gembira yang kita nanti-nantikan bagi orang-orang yang beriman, kabar gembira di akhirat sana. Tak lain tak bukan Allah Ta'ala janjikan kita dengan syurga bagi orang-orang yang soleh, bagi orang-orang yang sabar dengan solat, dengan keimanan pada Allah Ta'ala. Apa yang disebutkan Nabi kita SAW di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari dia meriwayatkan satu hadis yang berbunyi, kata Nabi SAW, a'adattu li'ibadiyas salihin, telah aku sediakan, kata Allah Ta'ala, telah aku sediakan bagi hamba-hamba aku yang soleh, ma la ainun ra'at, apa yang mata mana-mana manusia tak pernah tengok, wala udhunun sami'at, yang mana-mana telinga manusia yang pernah wujud atas muka bumi ini tak pernah dengar, wala khatara ala qalbi bashar, dan tak pernah juga terlintas di hati mana-mana manusia. Special, istimewanya, surprise-nya dia. Apa dia? Itulah syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah Ta'ala masukkan kita dalam syurga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Adik tuan-tuan, takkanlah kita nak jadikan ujian ini sebagai penamat atau keputusan asa dalam hidup kita. Jadikan ujian sebagai permulaan yang lebih baik. Jadikan ujian batu loncatan untuk melakukan perkara yang lebih besar, bermanfaat dalam hidup kita dan orang lain. Ya. Jadi sidang jemaah, sidang hadirin hadirat yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, dalam saya kongsi sikitlah ayat yang selepasnya, 156, ayat 156 suratul Baqarah. Allah Ta'ala ceritakan ciri-ciri. Tak boleh lah, kita dah ceritakan dia punya isi penting, 5 bentuk ujian yang Allah Ta'ala turunkan pada manusia. Saya tak nak ulang lagi, nanti orang menyampah pula. Ya. Kemudian saya dah ceritakan apa solusinya. Kena sabar. Apa yang kita dapat saya dah kongsikan. Wa basyiris sabirin. Allah Ta'ala kata sampaikan kabar gembira untuk orang-orang yang sabar. Dan saya nak kongsikan juga bagaimana ciri-ciri orang yang sabar. Bila kita diuji, bagaimana ciri-ciri orang yang sabar ketika diuji. Ayat 156 suratul Baqarah, Allah Ta'ala sebutkan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Tunggu ya tuan-tuan, sikit lagi nak habis ni. Jangan tutup handphone anda. Takut nanti dah tak boleh nak buka-buka sampai bila-bila handphone anda. Jangan kita simpan data kita, kedekut data kita untuk majlis ilmu. Allah Ta'ala sebut apa? Mereka yang sabar ketika diuji itu, mereka yang bila mana telah diuji, mereka sebut. Ketika mereka ditimpakan musibah, alladzina idza asabathum musibah, mereka-mereka yang sabar itu bila ditimpakan musibah, qalu, mereka berkata, inna lillah, sesungguhnya kami ini milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kepada Allah jualah kami kembali. Itu biasa orang dengar. Kalau dalam adab Melayu ni, untuk mati saja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi dalam agama Islam, dalam Al-Quran, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un untuk orang yang ditimpa musibah. Termasuklah dapat jawatan besar pun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang sensitif, sebab tu pentingnya belajar. Contoh, kaki dia terseliuh, tergelincir depan rumah. Bini dia cakap apa? Inna lillah. Apa kau tak sabar nak tunggu aku mati? Katanya. Bukan.
Itu yang diajarkan Allah Ta'ala dalam Quran. Bila ditimpa musibah, sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menandakan setiap perkara yang ditimpakan ke atas kita, baik benda tu di mata kita nampak manis ke, nampak pahit ke, ditekak kita, semuanya kita kembalikan pada Allah Ta'ala. Apa kita dapat, nikmat ke, musibah ke, gagal ke, berjaya ke, kita kembalikan semula kepada Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kerana apa? Semua perkara yang ada dalam hidup kita adalah milik Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang milik kita? Tak ada. Tangan ni tuan-tuan dan perempuan, kalau tuan-tuan dan perempuan kata tangan ni adalah milik kita, ini bukan milik kita. Ini Allah Ta'ala bagi kita hak untuk guna saja. Kalau Allah Ta'ala kata engkau ni hidup 50 tahun, tapi hak penggunaan tangan kau 30 tahun. Mana masuk umur 30 tahun, tangan kita sakit ke, aksiden ke apa, na'udzubillah min zalik, kena potong, tak ada tangan dah. Allah Ta'ala bagi pinjam hak penggunaan selama 30 tahun. Dan Allah Ta'ala akan tanya juga ke mana tangan kita, kemudahan nikmat tangan ini kita gunakan ke jalan yang baik ataupun buruk. Walaupun sebesar zarrah akan tetap dihisap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tangan ini bukannya milik kita, sebagai Allah Ta'ala bagi hak untuk kita guna, bukan selama-lamanya. Tak ada yang kekal, ya. Yang kekal adalah milik Allah Ta'ala. Kita dapat hak untuk guna sahaja, ya. Termasuklah nyawa kita, termasuklah kekayaan kita, termasuklah keluarga kita, termasuklah kebahagiaan kita, termasuklah dunia ini yang akan hancur dalam hari kiamat, hari pembalasan yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Kena ingat tu. Dan saya nak tanyalah, adalah satu kisah, ya, seorang guru, dia nak cerita dekat anak-anak murid dia, dia nak tanya, dia kata kalau betul lah manusia ni hebat, cuba ciptakan, tak payah tangan, satu jari yang sebiji macam jari yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Tak ada siapa mampu. Urat-urat yang ada dalam tangan kita ni, ada orang boleh ciptakan sama? Tak mampu. Buatlah tangan robotik canggih macam mana pun, tunjuk dalam TV pun, perlukan sumber elektrik, perlukan di-charge baterinya, dan ada kelemahan perlu diperbaiki. Tapi tangan yang kita pakai ni sampai sekarang berfungsi dengan baiknya, dengan urat sarafnya, aliran darahnya berfungsi tanpa henti 24 jam. Alhamdulillah, Allah Ta'ala beri kita nikmat yang tidak terhingga. Ucapkan Alhamdulillah. Kerana Alhamdulillah ni tuan-tuan dan puan-puan, kalimah yang sentiasa diucapkan oleh ahli-ahli syurga dan bakal-bakal ahli syurga yang ada di dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Moga kita tergolong dalam golongan ahli syurga. Orang nak masuk syurga ni dalam Quran sebut, sampai dekat pintu syurga pun tak masuk terus, tapi ucapkan alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Sebut alhamdulillah. Itu muqaddimah ceramah selalu tu, tapi dalam Quran tu Allah Ta'ala bagi tahu ahli syurga ni, depan pintu gerbang syurga pun masih sebut alhamdulillah, walaupun dah pegang kunci tiket ke syurga. Maknanya daripada dunia sampai ke depan pintu syurga pun, ke dalam syurga pun, masih lagi menjadi hamba yang bersyukur pada Allah Ta'ala. Jadi kita kembali pada tajuk kita yang dah tak lama, insya-Allah dalam 5 minit kita akan tamat perkongsian setengah jam ke 45 minit bersama PU Raihan. Malas nak sebut PU ni, ramai pula orang yang panas nanti. Padahalnya bukannya kontroversi apa pun tuan-tuan, tapi kerana fitnah dunia ini yang makin hari benda baik nampak buruk, benda yang buruk nampak baik. Itu kita ketepikanlah. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, dalam satu firman-Nya, Allah Ta'ala sebut tentang apa yang ditimpakan ke atas hamba-hambanya. Kata Allah Ta'ala, ma asabaka min hasanatin faminallah. Setiap yang ditimpakan yang baik-baik ke atas kita daripada Allah Ta'ala. Ingat tu, segala yang baik itu datang dari Allah Ta'ala. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Dan setiap yang buruk, takdir buruk yang ditimpakan ke atas kita disebabkan kelemahan kita sendiri. Inilah dia. Allah Ta'ala uji kita dengan bentuk-bentuk ujian yang saya sebutkan sebentar tadi.
Kerana Allah Ta'ala nak kebaikan pada kita. Semua yang Allah Ta'ala timpakan kepada kita baik. Cuma akan berubah menjadi takdir buruk, akan berubah menjadi satu benda yang teruk kerana kelemahan kita sendiri. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ada orang dia tak boleh terima hakikat. Tak solat bila diuji. Bila diuji dia makin jauh dari Allah Ta'ala. Bila diuji dia makin lupa pada Allah Ta'ala. Bila diuji dia salahkan Allah Ta'ala. Kata Allah Ta'ala sayang dia. Akhirnya jadi orang apa? Jadi orang tak betul. Mungkin dari zahirnya nampak okey, dalamannya rosak. Mungkin dalamannya rosak, luarnya pun nampak rosak. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila bercerita tentang ujian ni, minum air kejap. Bismillah. Banyak kami minum air kosong musim Covid ni tuan-tuan. Please stay at home. Kita jaga kita. Ingat tu hashtag tu. Saya dah masuk kepada penutup sebenarnya. Perkongsian yang ringkas tetapi insya-Allah memberi manfaat pada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bila kita diuji oleh Allah Ta'ala, ingatlah bahawasanya perkara-perkara ini hendak menaikkan maqam atau darjat kita. Kalau kita ni hidup dekat dunia lah, sebagai contoh, walaupun UPSR dengan PT3 tahun ni dibatalkan. Cuma nak bagi tahu, orang yang sekolah rendah untuk kelayakan masuk sekolah menengah, dia diuji dengan UPSR. Orang yang nak tukar sekolah selepas tingkatan 3 dinilai melalui PT3. Betul. Orang yang nak masuk IPT untuk melepasi saringan sebelum masuk ke IPT diuji dengan SPM ataupun STPM ataupun STAM, ujian. Jadi sebagai hamba Allah yang beriman ni, untuk naik darjat, naik pangkat, mungkin daripada orang yang Muslim menjadi orang yang mukmin nak jadi muttaqin, orang Islam nak naik jadi orang yang beriman pula, Islam yang kuat imannya, dan orang beriman yang tinggi ketakwaannya, mestilah ada ujian. Hidup dekat dunia pun, sekolah pun ada ujian. Takkan nak jadi hamba Allah yang hebat tak ada ujian. Setiap kali kita nak naik darjat, pastilah Allah uji kita dengan ujian-ujian atau peperiksaan untuk menjadikan kita hamba yang lebih dekat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anggaplah segala ujian ini ujian untuk kita melepasi satu saringan atau tempoh ataupun laluan untuk menjadi hamba yang lebih baik, bukan menjadikan diri kita hamba yang lebih buruk. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya ni sukalah kalau sebelum tamatkan ceramah, saya suka kongsi tentang apa? Tentang amalan ataupun doa-doa dari Nabi SAW atau dari Al-Quran ataupun dari alim ulama. Jadi saya nak kongsikan dalam satu hadis riwayat Imam Tirmizi. Nabi SAW, ini bolehlah guna kita menghadapi ujian, rintangan dalam kehidupan kita sebagai hamba yang bergerak di atas muka bumi, diuji tidak henti-henti untuk menetapkan hati kita atas agama kita, untuk menetapkan hati kita beramal soleh, untuk menetapkan kesabaran dalam hati kita. Apa doa dia Nabi sebut dalam hadis riwayat Imam Tirmizi? Kata Nabi SAW, bacalah doa ini: Ya muqallibal qulub, Sabbit qalbi ala dinik. Wahai yang membolak-balikkan hati, yakni Allah Ta'ala. Itu maksudnya, tetapkanlah, Sabbit qalbi ala dinik. Tetapkanlah, teguhkanlah, Sabbit qalbi ala dinik. Tetapkan, teguhkanlah hati kami di atas jalan agamamu, ya Allah. Jalan yang diredai oleh dirimu, ya Allah. Ya muqallibal qulub, Sabbit qalbi ala dinik. Ataupun ditambah wa ala ta'atik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah saya akan bersiaran dengan NGO Imarah ni, daripada MUA NGO ni, selama Ramadan ini sebanyak 4 kali. Kuliah saya insya-Allah lepas waktu asar setiap hari Rabu. Jadi setakat itulah yang mampu saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan.
Orang kata panas enjin kuliah pertama yang dirakam bulan Ramadan ni. Saya ni bukan orang pandai, saya ni bukan ustaz, saya ni baru nak start, ya. Dan juga saya suka ingatkan seperti mana penceramah selalu sebut, segala yang baik itu datang dari Allah Ta'ala. Ya, saya sebut tadi dah, setiap perkara yang baik-baik itu dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tak pernah nak bagi benda yang buruk dekat kita. Semua benda yang baik-baik. Yang susah Allah Ta'ala bagi senang. Dia nak kita yang senang-senang ya. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Inna ma'al usri yusra. Kata Allah Ta'ala, sesungguhnya setiap kesusahan itu, kesulitan itu pasti ada jalan kesenangan. Jadi segala yang baik datang dari Allah Ta'ala. Yang kurang itu Allah Ta'ala takdirkan buruk kerana atas kelemahan saya sendiri sebagai pendakwah yang baru merangkak di atas muka bumi Allah Ta'ala. Jadi bertemu lagi kita pada hari Rabu yang akan datang. Doakan saya supaya tetap di atas jalan ini. Saya doakan tuan-tuan dan puan-puan menjadi orang yang Islam, Muslim, yang beriman, mukmin, dan orang beriman yang muttaqin, yakni bertakwa dengan sebenar-benar takwa pada Allah Ta'ala. Jikalau ada sumur di ladang, bolehlah saya menumpang mandi. Jikalau ada umur yang panjang, bertemu di kuliah saya ini atau ke syurga ilahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.